Pada petang ini kita berada di dalam kawasan Central Paloh dan juga kita ingin menjalankan aktiviti sanitasi untuk mencegah COVID-19. Dan juga saya nak ucapkan terima kasih kepada rakan-rakan daripada DAP khususnya dan juga unit tindak ada daripada Keluang, daripada Sempang Renggam, daripada Bekok untuk hadir ke sini dan juga membuat semburan sanitasi. Sama-sama kita mencegah penularan COVID-19.大家好，我是何宝强，今天来到圣德巴洛这边做一个预防性的消毒工作。今天我们带了行动党、行动部队、UNIT领导、有警方令警、几銮巴洛本地几个的同志来做这个预防性的消毒，有华小，这边有100多户人家。 还有1000多庙跟华人神庙，还有10间店面来进行这个预防性的消毒工作。